ni Ketua Pesuruh Jaya SPRM Azam Baki hmm. Mencadangkan supaya perbicaraan kes rasuah Disiarkan secara langsung Tujuannya untuk meningkatkan keyakinan awam Terhadap proses kehakiman ya. Dan mengelakkan pendapatan yeah. Mesti di ya. Apa pandangan itu? Saya setuju sangat eh, Dengan pandangan Tan Sri Azam Baki Supaya Perbicaraan isu rasuah ni Dibuat secara live Kalau boleh Benda ni dah lama lah laksana Sebab dulu Datuk Sri Najib juga pernah minta Supaya perbicaraan beliau di mahkamah Dibuat secara langsung Supaya orang di luar tahu apa yang berlaku Saya yakin kalau perbicaraan contohnya lah Kes yang melibatkan Datuk Seri Zahid Hamidi Dibuat secara live Orang akan tahu bahawa eh, Ketika peguam Datuk Seri Zahid Bertanya dengan pegawai pendakwa raya ataupun pegawai penyiasat dalam kes yang melibatkan Datuk Seri Zahid di Syaklam Mahkamah Tinggi Alam. bila peguam Datuk Zaidi bertanya dengan seorang uh, pegawai India di dalam laporan SPRM dua nama disebut pertama Hishamuddin Tun Hussein dan yang kedua Datuk Seri Zahid Hamidi Kenapa hanya Datuk Seri Zahid Amidi disiasat? Kenapa Hishamuddin, penama pertama dalam laporan SPRM yang dibuat, tidak disiasat? Kalau benda ni dibuat secara live, bukan setakat hakim yang membebaskan Datuk Zahid tu akan tahu bahawa berlakunya pendawaan terpilih, satu dunia akan tahu bahawa apa yang terjadi ke atas Datuk Zahid adalah pendawaan terpilih kerana jawapan pegawai tersebut. Eh, pegawai India, saya ingat lagi, saya ada dalam dalam mahkamah. Dia kata arahan pihak atasan. Siapa dia mahadilah. Eh? Adalah hanya untuk menyasat Datuk Zahid, bukan Datuk Seri Ishamudin Tun Hussein. Sebab apa? Sebab ketika itu Ishamudin walaupun dia masih lagi dalam UMNO dia membantu musuh kita Mahathir dia membantu, dia menawarkan diri untuk eh, uh, memulihkan hubungan di antara Malaysia dengan Arab Saudi contohnya. Dia membantu untuk mempengaruhi 16 orang ahli parlimen daripada BN untuk menyeberang ke bersatu. Eh? Banyak lagi benda yang dia bantu. Termasuk kawan-kawan eh, kita UMNO Sabah. Eh? Dihasutnya supaya ramai-ramai pergi seberang eh? Menyertai bersatu Banyak lagi benda eh? Termasuklah selepas pilihan raya umum yang ke-15 eh? Dia menghasut 9 orang Termasuk diri dia 10 orang Ahli Parlimen Barisan Nasional Untuk memberikan SD kepada Muhyiddin Menjadi Perdana Menteri Kalau benda ni dibuat live eh? Satu dunia akan tahu jadi tak adalah orang yang macam muda ni eh, nak keluarkan kenyataan minta Datuk Zahid didakwa semula. Sebab satu dunia akan tahu apa yang berlaku di dalam mahkamah yang menyebabkan akhirnya hakim membebaskan Datuk Zahid. Begitu juga bila mana peguam Datuk Sri Zahid bertanya. Eh, lawyer Zahidi. Lawyer, lawyer Datuk Zahidi. Bertanya dengan salah seorang saksi pihak pendawaan. Selain daripada dana yang diberikan kepada Datuk Zahid, siapa lagi yang menerima dana? Jawapan lelaki ini, eh, saya ada dalam mahkamah ketika tu. Selain daripada Datuk Zahid, kita juga memberikan sumbangan kepada Tuan Dr. Mahathir melalui Tansi Rahman. Suami kepada Puan Sri Yasmin, anak saudara Tuan Dr. Mahathir. Berapa banyak? 2.6 juta. Siapa lagi yang terima? Tansi Muhyiddin Yassin, 1.3 juta. Siapa lagi yang terima? Isyamuddin Tun Husin, melalui pegawai dia. Siapa lagi yang terima? Ha, ada banyak lagi nama. Jadi satu dunia, kalau benda ni dibuat secara live. Eh, benda ni dibuat secara live. Dunia akan tahu bahawa... Eh, kenapa hakim ni membebaskan Datuk Sri Zahid. Sebab bila pihak SPRM mendakwa Dato' Seri Zahid bila dia menerima political donation. Eh? Dana politik. Ianya dianggap rasuah. Tetapi bila Mahathir, bila Isyam Tunusin... Tun bila Muhyiddin Yassin menerima dana politik, ianya bukan rasuah. Ianya political funding. Nampak tak? So dunia akan tahu kalau buat live ni, eh? dunia akan tahu bahawa berlakunya selective prosecution, selective prosecution eh, malicious prosecution berniat jahat dan juga politically motivated prosecution. Pendawaan yang bermotifkan politik. Saya sokong sangat kenyataan eh, Tan Sri Azam Baki. Buat live. Biar dunia tahu. Okay? Uh, okay, soalan semua. Hmm. Uh, aku pandangan datuk apabila tuan ibrahim tuan man menyatakan bahawa pas bukan hanyalah parti politik tetapi pas juga adalah parti dakwah. Saya setujulah kalau dulu betul pas parti dakwah. Sabah pun dia orang bertanding. Kan eh? walaupun tahu tak boleh menang dia orang tetap bertanding. Tapi itu dulu. Hari ini dakwah mana, celah mana dia orang ni dakwah. Kalau dia fikir tentang Islam, dia meletakkan Islam mengatasi segala-galanya. Pertama, apa yang dia akan buat? Dia akan pastikan orang Melayu kuat, orang Islam kuat. Dia ada peluang nak buat Melayu kuat, Islam kuat. Bila? Bila mana baginda yang di Pertuan Agung ke-16 memanggil Muhyiddin, memanggil Haji Adi, kan? Eh? minta supaya Muhyiddin dan Haji Adi, Perikatan Nasional bergabung dengan PH. Kalau mereka setuju gabung ketika itu Kerajaan yang dibentuk oleh kerajaan PN dan PH Ada 156 orang ahli parlimen eh 103 daripadanya Maknanya 2 per 3 adalah Melayu Islam Tapi dia tolak Sebab apa dia tolak? Sebab dalam hati Haji Hadi Dalam hati Muhyiddin Tidak ada ha. eh? Ini dia tiap yang berlaku Nombor dua Kita lihat Antara AMNO yang ada 3.7 juta Ahli Dan bersatu Yang mungkin tak sampai pun 200 orang kan? Eh? PAS memilih untuk bersama dengan bersatu Kerana apa? Kerana Muhyiddin ketika itu Mampu memberikan jawatan Duta Besar Gaji Buta kepada Haji Ali Muhyiddin ketika itu mampu memberikan jawatan ha, Menteri Alam Sekitar kepada Tuan Ibrahim Tuan Man ha? Kemudian Taki Udin ha? Lepas tu jadi Idris Ahmad pula masuk ha? Sebab apa? Sebab dunia Bukan lagi sebab dakwah Kalau mereka meletakkan dakwah itu lebih penting Haa? Mereka kena ikut apa yang dipanggil sebagai fiqh al-aulawiyah. Dia kena jaga keutamaan. Urutan keutamaan tu penting. Nak pilih yang 200 eh, ribu orang ahli. Tapi boleh dapat jawatan duta besar. Boleh dapat jawatan menteri di malam teri. Atau nak bersama dengan UMNO. Eh, yang ada 3.7 juta ahli. Rata-ratanya umat Islam. Melayu akan lebih kuat. Kenapa tak pilih bersama dengan UMNO? Jadi tak payah sembang lah soal dakwah. Kan? Kalau nak cerita pasal dakwah ni, kita tengok kebanyakan yang terpalit eh, dengan saman-saman uh, fitnah yang kalah ni, pemimpin PAS. Betul tak? Ha. Okey, ada lagi? Uh, Okey, soalan semua. Hmm. Uh. Apa pandangan Datuk apabila Tuan Ibrahim Tuan Man menyatakan bahawa PAS bukan hanyalah parti politik tetapi PAS juga adalah parti.